Bengkulu Terengganu, seorang kerani meninggal dunia manakala suami cedera parah selepas terlibat kemalangan. Kejadian berlaku di kilometer 392.2 Lebuh Raya Pantai Timur 2 dekat Jalan Ajil Bukit Besi petang semalam. Ketua Polis Daerah Hulu Terengganu DSP Muhammad Ajli Mat Daud berkata mangsa Tuan Isma Farazila Hidayah Ismail 36 tahun meninggal dunia di lokasi kejadian akibat kecederaan parah di bahagian kepala. Siasatan awal mendapati kereta dipandu Muhammad Hakimi Cik Lah 30 tahun dalam perjalanan dari Pasir Putih Kelantan ke Pasir Gudang Johor. Kereta dipandu hilang kawalan lalu terbabas dan merempuh besi tengah penghadang jalan. Mayat mangsa dihantar ke unit forensik hospital Hulu Terengganu untuk bedah siasat. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 APJ 1987. Empat kawasan di daerah seberang Perai Tengah dikenal pasti sebagai kawasan panas dalam isu penagihan